Okey, selamat datang ke Teppanyaki pada pagi ini. So first, three words to express my feeling adalah sangat kita cakap apa? Sangat nervous. Sangat nervous, tapi nervous ini happy lah, happy dan excited, okay? So kenapa? Because hari ini adalah hari closing. Closing maksudnya anda semua yang ada downline belum settle 5cc lagi, cepat bagi pesan mereka cepat settle. Dan juga kita sangat nervous because kenapa? Because besok kita fully lockdown. Malaysia, whole Malaysia fully lockdown. So kita akan balik semula ke last year. You ingat baliklah. Kita tiba-tiba balik ke last year bulan 3 bulan 4 masa fully lockdown. So apa yang kita telah buat semasa lockdown, ingat balik apa yang kita buat dan yang membuatkan income meletup. Semua orang mula stay at home, kita belajar online. Itu first time macam Sifu juga. Bukan Sifu orang sudah lama online, no. Sifu pun last year baru Sifu start duduk depan komputer, cakap dengan CCTV. Macam sekarang lah, cakap dengan semua CCTV. So cakap, Sifu pun tak sangka dulu cakap dengan orang pun tak meletup macam ini tau. Bila cakap dengan CCTV walaupun you tak tahu lah ini orang ada dengar ke tak ada dengar, tapi meletup. Okay, sales meletup dan ini online boleh sampai ke satu Malaysia. Sampai Sabah, Sarawak, mana-mana pun ada lah. Dubai ke, apa, Filipin ke, mana. So, sampai satu dunia pun boleh join sekali. So, ini sangat penting. Sifu nak bagi tahu you orang. Okay, kalau ada yang tak sempat, memang ada lah orang baru join. Mungkin baru join 6 bulan ke. Okay, kalau bagi anda yang tak sempat, dapat untung besar masa MCO 1. So, inilah peluang kamu, okay? Okay, ini Sifu doa lah. Sifu doa ini lockdown yang terakhir lah. Sifu tak mahu lockdown lagi. Okay, so ini lockdown. So, Sifu harap doa semua boleh dapat untung besar. Kenapa? Because starting next year kita akan pergi melancong satu dunia. Okay, ini Sifu sudah simpan wang 2 tahun. 2 tahun ini you tak ada tempat nak guna wang, tak dapat melancong. So wang banyak sekarang. Next year start kita kena pergi melancong satu dunia lah. So make sure anda semua cepat kumpul untung kamu. Okay, ini masalah ramai orang akan join forever. Macam kita sentiasa present berpusu-pusu tau. Joy, kenapa? Semua duduk rumah. Mungkin akan kena buang kerja. Banyak bisnes akan jatuh. Okey, kita tak tahu. Okey. So ramai yang ada komitmen besar. Okey, bila komitmen besar mungkin dia tak dapat bayar. Tak dapat bayar itu apa dia punya komitmen. So dia terpaksa dia kena join forever. Okey. So sini Sifu nak share satu sikap. Satu sikap. Sikap manusia dia bukan saja kata I mau untung wang. Dia nak start kerja, bukan. Bukan semesti tau. Ada manusia dia lain. Okey, contoh Sifu nak tanya di sini. So kalau hari ini Sifu sekarang ada satu najis. Ini najis sangat busuk tau. You tak pernah jumpa najis yang begitu busuk. Okay, depannya mata. Okay, so sekarang Sifu bayar 1,000. 1,000 1,000. So siapa mau makan? Kalau you makan you dapat ini 1,000. Okay, siapa mau makan bagi Sifu 1. Siapa tak nak makan bagi Sifu 2. Okay, Sifu nak check. Siapa makan? Ini najis paling busuk dekat dunia. Sifu bagi you 1,000. You makan you dapat 1,000. Okay, siapa nak makan bagi Sifu 1. Siapa tak nak makan bagi Sifu 2. Okey, tengok. Ada? Ada orang yang nak makan? Okey, 2. Oh, ramai tak nak makan Okey, tak nak makan, tak apa. Kalau tak nak makan, kita mau sampai ramai yang makan majority mau makan okey. Nombor 2, okey. So kalau 1,000 mungkin tak cukup lah, kurang sangat. Okey. So Sifu tambah sekarang. Sifu tambah 10,000. Okey, 10,000. Siapa makan? Okey. Bagi Sifu 1. Sekarang 10. 10,000. Siapa nak makan itu najis? Bagi Sifu
1. Kalau tak nak, ya dia letak 2. Siapa makan? Oh, tak nak juga. Wah, ini orang sangat kaya, tak apa. Tak apa, mungkin tak cukup tinggi lagi. So, Sifu tambah lagi. Okey. 50,000. Okey, 50,000. 50,000. Siapa makan itu najis? Letak 1. Okey, siapa tak nak makan, tetap letak 2. Okey, kita tengok. Ada siapa nak makan? Okey. Cuba tengok, ada. Tengok. 2. Masih 2. Tak nak makan juga. Okey, you tengok You nampak tak? Sifu dari sini, Sifu boleh nampak ini 200 orang dalam Zoom ini semua sangat action tau. Action tak? Oi, 50,000 pun tak nak makan tau. You ini orang kaya, betul? Tapi sekarang okey. Sifu tukar cara. So sekarang bukan makan najis. Sekarang bukan makan najis. Okey, sekarang satu pistol atas kepala. Okey? You tak nak makan, kita tembak, kasih mati. Okey? So siapa kalau pistol atas you punya kepala, you makan dia. Bagi Sifu 1. Tengok. Okey? Itu pistol atas you punya kepala tau. You tak nak makan, tembak, kasih mati. Siapa makan, bagi Sifu 1. 1 ada? 1. Okey, tengok. You nampak? That's why Sifu cakap apa? Okay, you nak push satu manusia, kalau you nak bergerak tak semestinya duit. Tak semestinya duit tau. Kenapa? Because Sifu bagi you 10,000, 50,000 pun you tak nak. Betul tak? You sangat action. Macam kawan kita sama juga, action. Untung bang forever. Tak perlu. Tak betul. Action. Kenapa? Because dia cakap tak perlulah. Betul tak? Dia tak nampak. Tapi bila itu pistol ada atas kepala dia, sekarang macam mana tau? Sekarang COVID dia macam ni. Sekarang COVID, dia umpama, dia macam itu pistol ada atas kepala. You faham tak? That's why you jangan ingat macam dulu. Macam dulu kawan saya cari pun tak nak. Betul? Because dulu itu pistol tak ada atas kepala. Faham tak? So sekarang itu pistol ada atas kepala. Kalau dia hilang kerja, anak dia mau makan apa? Betul tak? Keluarga dia mau hidup macam mana? Dia sekarang itu pistol sudah atas kepala. That's why kenapa ramai orang tanya Sifu, apa pasal kenapa COVID itu pandemic lockdown ramai orang join forever, kita meletup. Kenapa? Sifu bagi tahu you hari ini jawapan. Because pistol sudah ada atas kepala. Faham tak? Bukan setakat mau wang-wang, bukan. Itu sudah ada ancaman ke atas kehidupan, ancaman ke atas nyawa. Itu sebab orang dia mula sedar. Dia mula cakap, I sekarang I mau. Dulu tak cakap 10 tahun tak nak. Tapi sekarang tiba-tiba, Sifu, I nak join forever lah. Kenapa? Ini. Ingatlah. That's why ini COVID, ini lockdown terakhir. Peluang terakhir bagi you. Jangan minta lockdown lagi please Sifu pun tak mau lockdown. Walaupun banyak wang pun Sifu tak nak lockdown. Kenapa? Because kita sudah cukup lockdown. Okay? Ini peluang terakhir. You tak ambil, habis. You ambil peluang ini, memang you kaya. Okay? So Sifu harap you orang faham sekarang adalah masa keemasan. Masa yang paling baik kita boleh dapat banyak untung. Okay? So di sini Sifu sekarang nak buka pentas kepada kita punya FBO yang awal masuk. First kita jemput Ustaz. Yes. Ustaz Zamzam. Okay, kita tanya kepada Ustaz dapat kereta baru. Nampak dalam Facebook. Yes. Ustaz. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagi. Pagi. Morning semua. Masya-Allah, terima kasih semua bagi peluang saya. Alhamdulillah wa syukurillah ala nikmatillah. Pagi ni saya nak share kesyukuran saya lah. Baru-baru ni Sifu, kita orang alhamdulillah dalam Azjad Academy, kita orang hari ni buat kelas, training, latih dia orang bercakap, latih dia orang sharing. Hari Jumaat baru ni, saya syukur sangat dalam tim saya ni ada Maulana Osama, ulama kita, orang alim.
Jadi dia sedia baca satu kitab tentang fadilat berniaga, fadilat berbisnes. Hadis-hadis Nabi tentang bisnes. Maka saya cakap okey, esok malam kita buat teori snowball effect. Maksudnya siapa yang ada hari ni kita cari 5 orang untuk masuk kelas esok malam. Jadi malam esoknya tu Sifu, saya punya Zoom tu cukup 100 orang kan. Sampai tak muat-muat. Sampai tak muat. Jadi kita nampak wow amazing kalau semua orang dia jadikan customer dia sebagai agent ataupun klien, ditarik orang lain, maka kesannya jadi 5 kali ganda. Jadi saya rasa macam wow amazing. Padahal benda tu kita rancang dalam masa 1 hari je. Saya pagi tu saya siapkan design, waktu buat marketing, malam tu sampai tak muat. Jadi alhamdulillah insya-Allah waktu lockdown ni saya dah deal beberapa ulama untuk bacakan beberapa hadis dan saya target 500 hingga ke 1000 orang setiap kelas ni. Dan alhamdulillah apa yang saya dapat Sifu, lepas kelas tu manager dia tidak akan tanya apa bisnes yang korang buat ni. Kat situ tu senang sangat nak close. Itu satu kesyukuran lah yang saya dapat daripada tim kita. Dan yang bebas lagi Sifu, sekarang ni tim saya ni berlumba-lumba untuk sharing. Pagi tadi pukul 8 pagi, dia orang dah sharing tentang 5cc, tentang GEP, semua berlumba-lumba. Dan semua saling sharing, semua support each other. Saya macam wow amazing. Saya pun tak pandai lagi buat macam itu, tapi dia orang kita tak suruh pun dia orang dah boleh share. Jadi saya rasa macam apa ilmu Sifu ni sangat memberi manfaat pada masyarakat kat luar sana, apalagi waktu PKP kali ni kan, lakukan kali ini. Dan yang keduanya Sifu saya nak share, malam semalam saya punya ustaz dia sekarang keluarkan list nama saya tersenarai untuk pergi haji tahun ni Sifu. Haji Furada. Haji yang agak mahal lah. Semua tu duit daripada Forever. Padahal saya daftar haji Sifu, saya kena pergi haji 2086. Saya tak tahu waktu tu saya hidup lagi atau tak. Tapi dengan berkat dari Forever ni, InsyaAllah tahun ni saya pergi haji. Kalau tak ada masalah, InsyaAllah saya pergi haji. Walaupun agak mahal tak apa. Kita kat sana kita doa lagi, Allah bagi lagi banyak InsyaAllah. Dalam hadis beritahu, duit yang kita gunakan fisabilillah dan untuk gunakan untuk haji dan umrah, Allah akan kembalikan sebelum kita mati balik. Allah akan kembalikan dan barakahkan sebelum kita mati. Okey. Dan yang ketiganya Sifu, saya syukur dalam tim saya sekarang ni untuk gear 1, gear 2 makin meningkat. Untuk gear 2 pun makin meningkat dan ramai akan selesaikan F2D. Bulan depan ramai selesai manager F2D. Manager dan F2D. Kemudian insyaAllah bulan depan saya punya CBM level 1 saya selesai semua. CPM level 1 saya selesai dan insyaAllah saya akan fokus tim saya semua berjaya. Semua berjaya dan sekarang ni macam Sifu cakap lah, kita punya kegembiraan adalah tengok tim kita berjaya. Dulu kita tengok wow bestnya banyak duit kan. Sekarang kita seronok tengok tim kita banyak duit, tim kita happy, tim kita sangat sharing dan saya dapat bersilaturahim walaupun dengan kawan-kawan yang saya tak kenal. Alhamdulillah itu je yang saya nak share Sifu. Alhamdulillah. Terima kasih Sifu bagi saya peluang. Okay, thank you. So sini ada satu permintaan Ustaz boleh share apa teori snowball? Sifu nampak ada orang tanya. Boleh share sikit. Teori snowball ni begini. Katakanlah kita ada orang yang baik dengan kita. 10 orang. 10 orang ni kita pandai kena betul-betul. Kemudian suruh dia orang share. Katakan begini. Kau rasa Aziad Academy ni wow tak? Servis saya share dengan kau wow tak? Kata wow Ustaz, amazing. Kalau kau sebab kau tulis wow lah kelas ni, rugi siapa tak ikut. Jadi snowball ni maksud begini. Dari atas gunung kita sikit je bola kita guling kan, dia akan tarik, dia besar sampai satu masa kita tak boleh nak kawal dah benda tu. Maksudnya kita jual kegembiraan dia. Saya gembiralah dengan kelas ni. Contohnya Tepayaki ni, daripada dulu sikit sekarang dah berapa dah. Ini maksudnya padahal Sifu tak cakap pun. Sifu cuma beritahu. Sifu tak beritahu tapi dia logis. Kelas ni best. Dia makin lama. Jadi snowball effect ni dia turun besar sampai satu masa nanti kita tak payah kawal di bawah satu momentum yang luar biasa. Jadi sekarang ni saya fokus dengan betul-betul siapa yang nak berjaya.
Ini kita pandaikan dia sharing, dia live, dia komen. Akhirnya orang tengok, masuk. Sampai kita tak boleh nak kawal. Akhirnya dia membuat satu fenomena, the power of viral. Akhirnya automatik orang akan cari kita dan kita kat situ kita menang. Itulah lebih kurangnya semua. Okay, thank you. Okay, nampak tak? Okay, ini maksud dia, okay, snowball, dia macam itu kecil. Dia mula kecil, contoh macam teppanyaki. Bila Sifu start teppanyaki, baru 30-40 orang saja. Because ramai belum masuk lagi. Dia tak tahu, apa ini? Betul tak? Tapi orang yang join, dia sudah tahu, teppanyaki, bagus, itu positif. Ini circle, so dia mula share. So bila share, dia akan jadi satu snowball effect. Faham tak? Dia tarik itu semakin besar. Itu snowball dia bila dia jalan dia tarik dia semakin besar sampai beratus-ratus orang. Dia ini contohlah teori snowball. Okay, so kita thank you Ustaz punya sharing, dan Ustaz memang 100 orang memang tak cukup punya Zoom. You kena masuk business punya account. Business account boleh dapat 300 orang. Kalau tak cukup lagi, you boleh tambah sampai 1000 orang. Macam account Sifu sampai 1000 orang. Okay, ramai leader, dia ada join business account Sifu. Dia minta Sifu bagi dia satu account business. Kita bayar extra sikit saja. Bagi mereka yang betul-betul minat, okay, you boleh ambil yang business account because dia boleh sampai 300 orang. Okay? So thank you Ustaz punya sharing. So next, okay, Sifu nak jemput Izzat Ismail. Yes, Izzat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Pagi. Alhamdulillah. Happy sangat. Syukur sangat. Pertama kita nombor 2 selepas kita punya guru. Mestilah guru dulu baru nak murid. Lepas tu kita sangat syukur dengan Ustaz punya kegembiraan. Saya pun turut bersyukurlah. Dulu kalau saya cakap kita punya snowball ni, buat Zoom dulu kami 3 orang. Saya, Ustaz Usamah dengan Ustaz Zamzam. Daripada 3 orang sekarang dah sampai 100 orang. Alhamdulillah. Dulu 3 orang, kalau saya tak ada Ustaz Zam dengan Ustaz Usamah. Kalau tak ada Ustaz Usamah, Ustaz Zam seorang-seorang. Tapi saya nak cakap Ustaz Zamzam ni dia sangat konsisten. Alhamdulillah. Jadi saya pun nak share kesyukuran. Alhamdulillah. Sekarang ni saya dapat bersama dengan keluarga. Kalau lockdown yang dulu tahun lepas saya dengan keluarga dekat Kota Kinabalu. Alhamdulillah lockdown yang kali ni saya dengan keluarga dekat Johor Bahru dengan keramat hidup saya. Alhamdulillah. Bila saya dah dekat Johor ni, sekarang ni saya tengah bina network kat Johor sebab saya sangat yakin saya pasti akan dapat balik Johor, duduk dengan keramat hidup saya, duduk bina network dengan kawan-kawan saya kat Johor. Saya nak sangat bantu kawan-kawan saya pun berjaya macam saya, insya-Allah. Alhamdulillah. Kemudian saya pun nak syukur sebab apa? Di sebalik ujian ni Allah janjikan ada rahmat. Orang yang berjaya ni dia akan gunakan ujian yang datang ni untuk dia naik atas. Pesan ulama dia kata orang berjaya dia akan gunakan ujian ni untuk dia naik ke atas. Jadi alhamdulillah sekarang ni macam Sifu cakap, sampailah dah letak pistol kat kepala, orang dah tak ada pilihan lain. Orang pasti akan join dengan kami, orang pasti akan buat bisnes dengan Forever, insya-Allah. Alhamdulillah. Kemudian saya nak syukur tim saya, leader saya bagi kepercayaan dekat saya. Leader saya upline Simo, semalam kita buat manager Ahbab punya meeting sama Michelle. Kita ada meeting dengan grup Ahbab, Ustaz Din, Ustaz Zail, Ustaz Zul, Ustaz Sofian, Ustaz Zamzam ni kita memang hari-hari meeting. Dan kemudian downline saya, tim saya pun semua alhamdulillah kita bila ajak dia orang datang dalam meeting semua datang. Ini kesyukuran saya. Dan bila kita leverage kan kemampuan speaker, kat situ kita akan dapat influence orang. Alhamdulillah saya sangat syukur. Tim saya alhamdulillah dah mula untuk on track F2D. Tuan Din alhamdulillah sekejap lagi dia akan buat sharing juga. Tuan Din Joseph masya-Allah. Saya on track satu sisi alhamdulillah, satu sisi dan kemudian insya-Allah tim-tim yang lain 5 sisi, 25 sisi semua on track alhamdulillah. Dan kemudian apa yang saya nak share, kalau kita nak happy kita kena happy dengan orang lain. Kalau kita nak kaya kita kena kayakan orang lain. Alhamdulillah. Terima kasih semua, doakan saya insya-Allah. Okay, thank you. PM tahun ni. Thank you sharing dari Izzat, betul. So kita nak kaya, kita kayakan orang lain. Ini sangat bagus. Ini adalah budaya bagi Forever. Thank you very much. So next, Sifu nak jemput Puspa. Puspa ada?
Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Sifu kena jemput saya untuk sharing pada pagi ni. Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Pagi. Saya nak sharing 3 kesyukuran pada pagi ni. Kesyukuran yang pertama adalah kesyukuran nikmat Islam lah. Dan kesyukuran kita diberi kesihatan walaupun dalam keadaan sekarang kita rasa kita tengok keadaan negara kita yang kritikal, tapi kita masih diberi kesihatan untuk bersama keluarga, bersama orang-orang yang disayangi dan bersama kawan-kawan semualah. Itu kesyukuran saya yang pertama. Kesyukuran saya yang kedua adalah saya diberi kekuatan dan keberanian untuk berada dalam Teppanyaki. Sebab sepanjang saya berada dalam Forever ni, ini adalah kali pertama saya berada di sini. Sebab sebenarnya saya sangat-sangat takut. Takut nak sharing, takut untuk ke depan. Jadi saya tunggu rasa confident tu datang. Jadi sebenarnya bila saya fikir balik, sampai bila kita nak tunggu confident tu datang? Kita tak akan tahu bila kita sebenarnya confident. Jadi saya teringat Sifu kata jadi dulu baru buat kan, jadi dulu. Jadi kadang-kadang saya pun pelik, macam mana ni Datuk Sifu kata jadi dulu, kalau tak buat tak jadi kan. Tapi sebenarnya kena jadi dulu. Itu yang saya fikir balik. Saya kena redah juga macam mana, walaupun saya tak tahu macam mana saya bercakap ni, macam mana terkeluar suara opera ke, suara orang tak dengar ke, tak apa, saya akan redah juga. Jadi saya beranikan diri untuk berada di sini dan saya tak perlu tunggu rasa confident, saya kena buat juga dan saya percaya rasa confident tu akan datang kemudian lah. Walaupun sebenarnya saya sangat takut saya tu rasa kadang macam berada di medan perang. Saya tak pernah berada di medan perang. Tapi saya rasa macam ada askar depan saya, acukan senapang. Tu rasanya takut sebenarnya. Kadang-kadang kita nak cakap lain, keluar lain. Jadi saya pun fikirkan tentang anak buah saya pun tercari-cari upline dia kat mana kan. Kalau ada event tak ada pun upline dia, kalau ada Teppanyaki ni pun tak ada juga upline dia. Jadi saya pun tak boleh nak pentingkan diri saya kena fikir anak-anak buah saya yang suam kuku. Jadi dia tertunggu-tunggu upline dia. Bukan saja kita fikirkan tentang anak buah, tapi kita fikirkan juga mak buah, ayah buah kita. Dia pun nak tengok juga kita ke depan kan. Jadi saya beranikan diri dan saya nak share juga pada orang-orang yang tak pernah sharing tu. Jangan tunggu rasa confident tu adalah. Kena redah dulu, buat dulu. Macam Datuk Sifu kata, jadi dulu baru buat, baru dapat kan. Gitu. Itu sharing saya yang kedua lah. Dan yang ketiga, saya nak sharing rasa istiqamah saya syukurlah saya masih berada dalam Forever. Walaupun pencapaian saya mungkin tak adalah sehebat mana, tapi saya rasa bagi saya lah, kalau saya tak boleh berlari, saya akan berjalan. Tak boleh berjalan, saya akan merangkak. Sebab saya percaya satu hari ada titik kejayaan untuk saya. InsyaAllah, dan saya yakinlah tu insyaAllah. Kalau kita yakin dan insya-Allah Tuhan akan bagilah, kita yakin, kita usaha, kita doa insya-Allah. Jadi yang ada dalam ni saya harap doakan saya itu saja. Terima kasih dan itu saja sharing saya pagi ni. Terima kasih Sifu. Okay, thank you. Sangat best hari ini kita ada first timer sharing dan ini first timer bukan orang baru. Ini first timer sudah lama di sini tau. Sudah lama di sini, tunggu. Okay. Sifu semalam baru saja buat personal coaching dekat team. So Sifu pun ada share satu benda. Okay, kenapa mereka ramai mereka yang masuk coaching tapi dia lain tau. Dia tak nampak result sangat. So Sifu ada tanya team dalam coaching, team coaching sana. So apa perbezaan orang yang berjaya dan orang yang dia tidak berjaya? Kenapa ada apa yang belajar sama tau, sebenarnya sama tapi yang hasil dia lain. Okey, ramai cakap intention, ramai cakap sikap belajar, macam-macam lah. Tapi Sifu cakap, okey, itu bukan jawapan yang tepat. Jawapan yang paling tepat sebenarnya adalah otak. So you datang sini, you datang dekat Forever Living, you ada dua otak tau, dua jenis otak orang yang datang Forever. Satu jenis otak dia upline, satu jenis otak dia downline. So Sifu nak tahu dekat sini siapa nak jadi upline dekat Forever Mia. Okay, you letak me.
Siapa datang sini, you nak jadi upline ya. Letak me. Letak me sana. Okay, me. Okay, ada tak? Okay. Okay, siapa datang sini ya, you nak jadi downline saja punya. Letak 5. You type 5. You mau jadi downline saja, letak 5. 5. Okay, kalau you nak jadi upline, letak me. You nak jadi downline punya, letak 5. Ada? Sifu tengok. You nampak tak? Okay. Hampir 100%. Semua me. Okay, semua nak jadi upline. Okay, downline mungkin ada sikit. Okay, Sifu nak bagi tahu you orang sini. Sangat penting. You kalau buat forever living, contoh tadi Puspa cakap. Dia cakap kenapa dia keluar share? Because kenapa? Because dia ada ramai downline dia. Dia nampak. Betul tak? Kita share bukan saja kita nak share. Kita share juga kita akan tunjuk satu teladan sebagai seorang upline. Itulah Sifu cakap, itulah otak upline. Bila you share, you mula berani, itu adalah because you punya otak sudah ubah. You sudah fikir, betul I tak boleh jadi downline punya otak. I kena jadi upline punya otak. Because you semua letak me. Tapi otak tak ubah. Siapa nak tanya you? You kalau you hanya niat nak jadi upline tapi otak tak ubah, you boleh jadi upline tak? Boleh tak? Tak boleh. You mau jadi upline, you punya otak kena ubah. You kena jadi upline punya otak. Itu sebab you kena tunjuk teladan kepada semua you punya downline. You adalah upline. That's why jangan takut untuk share. Jangan takut. Because bila you mula share, Sifu nampak you otak sudah ubah. You sudah jadi otak upline. Itulah titik permulaan. You akan semakin berjaya dekat forever. Okay? So kita thank you Puspa punya sharing. Sifu tak ingat apa yang Sifu nak cakap di sini. Okay. So next, Sifu nak jemput Ustaz. Yes, Ustaz Usama. Assalamualaikum. Ada dua suara. Okay. Okey. Okay, boleh. Okey, Assalamualaikum dan pagi semua. Pagi. Masya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, pertama sekali saya nak sharekan kesyukuran saya. Alhamdulillah pagi ni dapat buat sharing kat sini. Alhamdulillah, syukur sangat-sangat. Sebenarnya sharing kat Tepayaki ni bukan dulu mudah, tapi sekarang bukan mudah. Saya tekan raise hand tadi masa saya atas belakang kuda. Saya atas belakang kuda masa tu. Pagi sebab besok dah lockdown. Jadi pagi-pagi saya ambil peluang pergi naik kuda. Alhamdulillah 16 km saya lari kuda pagi ni. Alhamdulillah. So kita buat forever ni kena cergas. Kena tunjuk bahawa kita boleh naik kuda, boleh naik motor besar, boleh kayu basikal, boleh buat bisnes pun boleh. Okey, yang kedua saya nak sharing kesyukuran sangat-sangat. Alhamdulillah baru ni Allah Subhanahu Wa Taala telah pilih orang kata pilih saya untuk buat sharing di masya-Allah Aziad Academy, masya-Allah. Pengajian kitab tentang tijarah, tentang bisnes dalam bahasa Urdu. Alhamdulillah kita terjemah direct. Baca Urdu terjemah direct kepada bahasa Melayu. Jadi sekelas Ziad ni insya-Allah Marvelous Academy juga. Insya-Allah kita nak jadikan semua kita punya kawan-kawan sahabat-sahabat ni nanti boleh Arab, boleh Urdu, pergi negara Urdu, boleh sebarkan forever kat sana. Boleh sebarkan forever kepada orang Arab, boleh sebarkan forever kepada orang English. Semua boleh. Sebab forever adalah untuk seluruh dunia. Kita nak bagi manfaat kepada orang seluruh dunia. Target kita bukan untuk Malaysia. Target kita puri alam ke. So seluruh dunia. Dan masya-Allah saya nak share sikit pagi ni. Malam tadi pun saya ada share berkenaan dengan tentang kedatangan guru saya daripada India. Daripada India dalam tahun lepas ataupun 2 tahun lepas, saya kata 2 tahun lepas kata saya. Masa tu
kami diuji sikit. Kami di kalangan pelajar-pelajar, di kalangan ni ada sedikit ujian. Jadi guru kami telah datang dan dia telah nasihatkan. Nak dengar dalam bahasa Urdu ke dalam bahasa Melayu, Sifu? You kena tanya mereka. Macam semua nak dengar bahasa Urdu kan dengan bahasa Melayu ni. Bahasa Melayu, tak faham Urdu. Okey. Bahasa Melayu. Jadi beliau telah bagi tahu, beliau terjumpa kami. Dia kata ये जो इम्तिहान हमारे ऊपर जो आता है ये तो उस जैसा है जैसे कि तलबा के ऊपर इम्तिहान आया. Dia kata ini ujian yang datang kepada kamu, kepada kita semua ini adalah umpama ujian yang mana dihadapi oleh pelajar-pelajar sekolah, budak sekolah. Oleh budak sekolah, budak darjah 1, budak darjah 2. जो कि उस इम्तिहान के बगैर वो दूसरे दर्जा तक नहीं जा सकता. Yang mana tanpa ujian tersebut, tanpa mereka melalui peperiksaan tersebut, mereka tak akan dapat naik ke darjah yang kedua. Daripada darjah 1 mereka tak akan naik ke darjah yang kedua. जो तलबा दूसरा दर्जा तक जाना चाहता है वो उसके लिए उस इम्तिहान पे गुजरना जरूरी है. Orang pelajar yang mana nak naik darjah yang kedua, nak naik darjah 2, naik darjah 3, naik darjah 4, naik darjah 5, maka dia mesti kena lalui ujian tersebut. Tanpa melalui ujian ni, mereka tak akan dapat naik darjah yang kedua, darjah yang ketiga. So begitulah juga sebenarnya saya relatekan perkara ni kepada ujian yang sedang dihadapi oleh kita semua. Ujian yang sedang dihadapi oleh kita semua. Semua kita tak lepas. Sama ada orang alim ke, sama ada orang bisnes ke, sama ada siapa saja sedang diuji, tetapi orang yang berjaya कामयाब लोग वो हैं जो उस इम्तिहान को ये समझे कि ये इम्तिहान मुझे ऊपर ले जाने के लिए है, मुझे ऊपर लेके जाने के लिए है. Dia kata orang yang berjaya ialah orang yang mana menjadi yang memahami bahawa peperiksaan ini datang adalah untuk menolak saya naik ke atas. So saya kena hadapi peperiksaan ini dengan penuh rasa gembira. Kalau dihadapi peperiksaan tu dengan rasa tension, agar वो बिल्कुल परेशानी के साथ उस इम्तिहान को गुजर दे, तो फिर बहुत मुश्किल होगा. Kalau dihadapi peperiksaan ini dengan penuh tension, macam kita tengok budak UPSR dia dalam peperiksaan dalam keadaan tension, akhir sekali dia jadi apa? Orang panggil apa tu? Histeria. Histeria. Dia akan jadi histeria. Sebab apa? Dia hadapi dengan penuh tension. Dia hadapi dengan penuh tension, maka dia akan jadi histeria. Tak sakit pun akan jadi sakit. Tak kena COVID pun jadi positif tiba-tiba. Tak tahu kontak dengan siapa. Sebab apa? Dia hadapi dengan penuh tension. Sebab tu hari ni kita nak bawa semua orang. हम सब उम्मत को लेके जाना है. Kita nak bawa semua orang kepada positive thinking yang mana merasakan, sehingga mereka merasakan bahawa imtihan ini adalah satu kegembiraan untuk saya. Sebab apa, lepas ni saya akan naik ke tingkatan 1. Imtihan ini adalah satu kegembiraan untuk saya. Sebab apa, daripada tingkatan 1 saya akan naik ke tingkatan 2. Imtihan ini adalah satu kegembiraan untuk saya. Sebab lepas ni saya akan jadi orang tingkatan 3 lagi, dah takkan saya nak duduk tempat yang bawah. Sampai bila? Jadi kalau kita merasakan benda ni satu kegembiraan, kita merasakan ini satu keseronokan, maka segala benda kat depan kita akan jadi positif. Saya masih ingat lagi, saya kena COVID tahun lepas, Sifu. Saya disahkan positif COVID. Saya masuk hospital, orang hospital tension tengok saya. Heran tengok saya. Orang lain menangis, saya senyum. Saya gelak-gelak dengan doktor. Saya sangat funny dalam hospital. Saya boleh bergurau dengan doktor. Saya siap tashkil. Saya siap ajak doktor buat business forever. Doktor tak kata saya dah jadi ahli dah Ustaz. Dia kata. Saya sangat gembira. Dan Masya Allah, selama saya duduk
dalam ward masa tu. Kan? Saya rasa itulah saat yang paling banyak saya dapat FBO masa tu. Saya dapat downline. Cuma masa tu saya tak reti sangat nak ajak dia orang kepada VIP. Masa tu saya tak ada kemahiran lagi. Kita punya GP pun tak mantap lagi masa tu. Tapi ramai. Dan saya jana income semasa dalam ward, saya jana income lebih daripada RM2,000. dalam masa saya ada dalam ward 10 hari. 10 hari dalam ward, saya dapat jana income RM2,000. Masa tu dalam keadaan saya tak pandai. Dan saya dapat influence ramai orang. Sekali saya buat live masa tu sampai orang join saya 100 orang, 200 orang. So nampak tak kalau kita hadapi setiap ujian tu, peperiksaan tu dengan penuh rasa seronok. Seronok, oh bestnya saya dah diuji oleh Allah. Maknanya lepas ni saya akan naik ke tingkat baru. Seronoknya sekali diuji oleh Allah. Lepas ni saya akan naik ke tingkat baru. Subhanallah. So kita, sebab tu saya masih ingat lagi satu orang sahabat saya, dia kata, Ustaz, setiap hari Ustaz pergi ke depan cermin, cuba Ustaz tengok muka Ustaz. Ustaz sebut 3, senyum. Latih senyum. 3. Serabut-serabut pergi ke depan cermin, sebut 3. Cuba semua sebut kat sini. 3. Tak payah tulis, sebut 3. 3. Senyum depan cermin. Bila kita senyum, kita tengok kita senyum, so hati kita senyum pada diri kita sendiri. Kita senyum pada diri kita sendiri. Kalau kita tengok orang senyum pada kita pun kita gembira. Kita senyum pada diri kita sendiri, maka hati kita pun akan gembira. Kalau kita rasa tension, alamak macam mana downline saya ni, dia dah janji nak buat 2 sisi. Nak buat 2 sisi, tiba-tiba hari ni bagi tahu last minute tak jadi pula 2 sisi. Pergi duduk depan cermin tengok 3. Marvelous Ustaz, marvelous. So bila kita buat macam tu, Masya Allah, kita akan sentiasa gembira, rasa seronok. Kita akan rasa ceria. Dan saya menjadi praktikal saya juga, kalau bila saya tension, saya akan buat apa? Saya pergi naik kuda. Saya pergi naik kuda, saya akan lari laju-laju dengan kuda saya. Tadi saya pecut, Alhamdulillah. Saya pecut dengan kuda saya. So kita akan rasa puas, Allah Ta'ala bagi anugerah. Subhanallah. Kita sibukkan diri kita dengan kebaikan, maka kebaikan akan datang dalam diri kita. Masya Allah. Jadi Alhamdulillah, Masya Allah, memang best. Memang seronok. Bila kita suka ceritakan kebaikan pada orang, bila kita suka gembirakan orang. Sebab apa? Idkhalus surur fi qalbi mu'min ibadah. Memasukkan kegembiraan dalam hati orang yang beriman adalah merupakan satu ibadat. Dengan kita buat ibadat, maka Allah Ta'ala akan gembirakan hati kita. Bila kita gembirakan orang, Allah Ta'ala akan gembirakan kita. Saya rasa cukup setakat tu dulu. Masya Allah. Terima kasih kepada semua. Doakan saya insyaAllah hari ni 100 sisi sempurna insyaAllah. Sempurna 100 sisi hari ni. InsyaAllah. Terima kasih semua. Thank you. Yes, amin. Ya, kita thank you Ustaz Mia sharing. Ini kita belajar hari ini, belajar bahasa baru. Bahasa Urdu. Okey. So nampak itu 3. Okey, 3 sebenarnya dalam maksud 3 adalah living tau. Living, hidup. That's why kita hidup kena gembira. Macam Ustaz cakap kena tengok kena happy tau, senyum. 3. So kita ada 3 tau. 9, 3. So maksud apa? Maksud kita kena sentiasa happy happy. So thank you Ustaz Mia sharing. So next, siapa nak jemput Hasia? Yes. Ada tak Hasia? Ada tak? Okey. Pagi Sifu. Pagi. Assalamualaikum. Selamat pagi semua. Alhamdulillah pagi ni saya bernafas dengan keadaan sihat. Alhamdulillah. Saya bersyukur pagi ni Ustaz Sifu. Saya balik daripada center ni, centerkan saya punya 25 sisi. Doakan saya lepas 25 sisi hari ni. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah.
Saya kena kena apa dengan Mahfuzah. Akak masuk hari ni, kata dia. Alhamdulillah saya dapat masuk kelas hari ni. Alhamdulillah saya pun rasa dah lepas dah 25 sesi hari ni. Dengan doa semua Sifu, saya punya downline dengan Mahfuzah, Salma. Doakan saya pula dengan Salma, Khairuddin dapat masuk dapat 50 sesi bulan depan. InsyaAllah doakan semuanya untuk saya yang tiga orang ni. Saya 3 orang ni semua ni dalam kereta. Khairuddin dia keluar sekejap. Terima kasih semuanya. Saya tahun ini saya dah pernah gagal 5 sesi. Jadi saya berjanji pada diri saya sendiri, saya genggam 5 sesi. 5 sesi ni adalah kunci kejayaan. Adalah tak ada fighter ke, tak ada fighter ke, ada fighter ke. Itu bukannya alasan kalau kita nak kejayaan. Jadi nak adakan kita jadi yang mesti buat sendiri, kita sendiri berjaya. Baru kita sedar orang lain. Itulah Sifu. Saya terima kasih banyak-banyak. Bersyukur Alhamdulillah apa yang saya minta doakan bulan ni saya dapat 25 sesi. Alhamdulillah tercapai. Saya minta doakan semua kawan-kawan Sifu, saya dengan Khairuddin, Salma dapat 50 sesi pula bulan depan. InsyaAllah. Minta doakan semua. Terima kasih Mahfuzah. Okay, thank you. Kita 360 orang ini sama-sama doakan Kak Hasya. Next month mau masuk gear 1 50 cc. Yes, you can. Okay, so kita teruskan dengan Noraida Bunau. Yes, Noraida ada. Ada Sisi, ada. Okay. Ada Sifu. Okey, selamat pagi Sifu. Pagi. Okey. Okey, alhamdulillah saya dapat juga masuk tanpa yaki pagi ni. Hari pertama masuk, dah banyak kali masuk, tak dapat-dapat. Alhamdulillah, terima kasih. Okey, saya nak kongsi 3 kesyukuran ni. Saya dapat bernyawa pada hari ni lagi, alhamdulillah. Lepas tu dapat masuk Forever ni dengan baik. Alhamdulillah 4 tahun saya amalkan produk ni. Alhamdulillah. Tahun ni tahun yang ke-5 tahun. Lepas tu saya masuk terus nak masuk buat 5 cc bersama CBM Rafida, Siti Rafida yang banyak bantu saya. Alhamdulillah saya bersyukur. Lepas tu saya guna produk ni, lepas tu saya tolong keluarga saya kat Sabah. Mak saya dah ada seorang, tinggal bapak saya dah tak ada, 2 tahun dah meninggal. Lepas tu dia ada sakit gout. Saya bagi minum 4 botol aloe vera, alhamdulillah baik sebelum dia meninggal. Alhamdulillah, terima kasih, kesyukuran ni baik pada saya lah dan semua. Lepas tu tahun ni saya dapat kegembiraan lah. Dapat buat 5 cc selama 3 bulan berturut-turut. 5 cc saya dapat. Alhamdulillah, terima kasih. CBM Rafida banyak bantu saya dan tolong saya. Terima kasih banyak CBM Rafida. Dan dia selalu bagi saya bangun untuk masuk kelas, buat 5 cc, buat. Dia cakap, alhamdulillah saya dapat bonus pertama, saya dapat 500. Bonus kedua saya dapat 600 dan bonus ketiga 1,200. Alhamdulillah, ya Allah, syukur. Bulan ni pun saya dah lepas 5 cc pada hari Sabtu. Itu pun bantuan Siti Rafida kejut saya, bangun saya buat 5 cc. Dia cakap tak apa. Nak buat 25 cc tu slow-slow. InsyaAllah dia cakap. Tak apa, buat je macam biasa. Alhamdulillah, insyaAllah bulan depan saya akan lepas 25 cc dengan sama rakan-rakan kongsi saya. InsyaAllah, terima kasih CBM Rafida dan Sipu yang banyak bantu
dalam tempeyaki ni buat saya semangat. Dan suami saya pun galakkan saya masuk juga. Dia cakap tak apa, you buat je, saya bantu awak, dia cakap. Alhamdulillah Sifu, terima kasih ya Allah ya Tuhanku. Sebab tunjukkan dalam Forever ni. Saya buat juga macam biasa. Saya berniaga tapi ni PKP tak boleh meniagakan. Saya buat ni produk dengan baik punya. InsyaAllah Sifu, terima kasih. Okay, thank you. Ini pun salah satu contoh, tengok pistol sudah atas kepala, betul. Sebenarnya ramai lagi dekat luar tak boleh bisnes, tak boleh niaga, ramai lagi. That's why inilah peluang yang terbaik kita boleh usaha lebih tekun lagi. Usaha lebih tekun lagi untuk sebarkan bisnes Forever kepada orang ramai lagi. Dan di sini Sifu tadi mula Sifu sudah pesan kita semua di sini bermula hari ini kita kena ubah otak kita. Jadi otak upline. Tak perlu orang nak remind, nak bagi tahu lagi, oh kena masuk kelas, kena buat ini, buat itu, tak perlu. Kalau kita otak upline, kita sendiri akan inisiatif. Tak perlu tunggu apply ke siapa kawan ke siapa panggil baru kita mau masuk. Okay? So Sifu harap di sini kita 363 orang sini semua hari ini semua tukar jadi otak upline. So thank you Noraida punya sharing. So next kita move on to Dora. Yes, Dora ada. Yes. Okay. Halo. Ya, Dora sini Sifu. Okay. Selamat pagi. Selamat pagi Sifu. Ini my first time first time sharing. Saya coba juga buat. Coba juga pergi depan bercakap. Okey, saya sangat bersyukur sebab saya masih ada di dalam platform Forever. Okey, saya perkenalkan diri saya. Saya Dora. Asal saya dari Miri, Sarawak. Tapi menetap di Kuantan, Pahang sudah 17 tahun sudah. 17 tahun. So saya kenal ni Forever sudah lama sudah Sifu, 2019. Saya sudah makan. Saya sudah makan lama sudah, tapi saya tak masuk daftar ahli juga. Saya pakai saya punya anak buah punya ahli. So ada satu hari lah saya pergi stokis, saya mau pergi beli barang. Dan saya jumpa saya punya upline. Dia pun ajak saya masuk daftar member lah. Saya daftar masa bulan 7 2020. Saya punya upline ialah manager Amir dengan Tengku Isa. So masa tu Sifu saya tak ada masih bisnes lagi. Saya makan untuk saya punya sendiri saja. Sudah itu saya punya upline ajak saya buat bisnes, saya pun okeylah, mungkin saya boleh coba. Start bulan 10 saya cuba. Bulan 10 saya buat sangat bagus saya punya sale. Saya pergi Sarawak. Saya orang order. Saya tak ada fighter Sifu. Saya buat sendiri saja. Saya pergi post di Sarawak, camp sebab ada saudara saya kerja sana. Saya post VG sampai 3-4 kotak saya post sana. Saya buat. Saya pun ada tajak orang. Sampai 1 bulan saya dapat tajak 2 orang VIP, 3 orang VIP. Tapi dia orang tak nak buat. Untuk dia orang mau pengguna saja. Selepas tu 1 bulan this year 2001 saya sampai naik ke supervisor. Supervisor sangat happy saya buat sebab saya banyak servis orang, saya banyak pos-pos barang. Dan Sifu bulan 2 saya ada masalah, kan saya pernah cerita dengan Sifu. Memang saya tak dijangkakan lah, saya sangat sedih sangat. Macam saya tak mau buat lagi, tapi upline saya sangat sokong saya dengan saya pergi cari PCM Son dan Olive dengan outline saya macam mana masalah ini sebab akaun saya dibekukan sebab ada hal sikit lah pribadi.
Dan Son pun tolong saya lah dengan upline saya. Mereka orang saya kan sangat tolong saya. After that, dan dia tanya pergi HQ macam mana, dan dia orang kata guna anak saya punya nama. Dan start bulan 3 saya guna anak saya ambil package VIP, guna anak tapi saya yang jalan dia. So sangat okey lah saya selalu buat demo Sifu, macam Sifu cakap buat demo sendiri. Jangan ambil orang punya, saya pun buat, saya post. Saya post pergi FD, banyak orang, masa saya post orang pun order juga dengan saya. Bapa otak order. Saya buat saja. Saya ada juga saya taja orang bulan 3 ni saya guna anak punya akaun sudah masa itu. Nama dia, akaun dia buka untuk saya buat. Sudah sampai bulan 4 saya naik ke supervisor lagi. Sekali lagi. Sekali lagi naik. Dan bulan 5 ini saya buat. Sekarang saya ada fighter sikit sudah. Mula-mula itu Tuhan bagi jalan untuk saya sudah mungkinlah sebab saya guna anak punya, dia bagi dua fighter untuk saya. Okey, saya teruskan. Bulan 5 ni Sifu, saya sudah naik ke assistant manager. And then saya sangat happy sebab saya dapat 50 cc. Sudah dapat 50 cc. Okey, saya sangat happy. Dan saya minta kita di sini semua doakan saya boleh sampai berjaya. Sifu doakan saya juga ya. Yes. Okey, thank you. Okey, thank you. So kita ramai sini doa. Dora sudah capai gear 1 gear 1. So next month bagi gear 3 100cc. Dan ni nampak tak? Walaupun kena start semula supervisor, tapi sekarang Tuhan bagi dia assistant manager, betul tak? You start semula super tapi sekarang sudah assistant manager. Nanti mungkin lebih banyak rezeki yang akan datang. So kita semua sama-sama doa bagi Dora, okay? So next kita teruskan dengan Zulkaidah. Zulkaidah ada? Ada Sifu. Okay. Okay. Assalamualaikum, selamat pagi semua. Pagi. Tak dengar? Saya nak share. Dengar? Dengar. Saya nak share 3 kesyukuran saya hari ini. Pertama ialah saya diberi semangat untuk buat sharing hari ini sebab dah lama sangat sembelit Sifu. Dapat keluarkan. Nervous dari tadi pukul 10, nervous sangat-sangat. Kesyukuran kedua ialah saya masih diberi rezeki untuk menggunakan produk Forever hampir 2 tahun sudah. Masih diberi rezeki untuk konsum produk Forever hari-hari dan beri pada family saya juga. Okey, kesyukuran yang ketiga adalah saya masih diberi kesihatan masa-masa musim COVID ni, dapat bekerja dan dapat cari rezeki dan dapat bantulah untuk support kehidupan seharian. Okey, saya nak sharekan pasal testimoni diri sendirilah. Sharing ni mungkin nampak simple tetapi dia menghantui saya selama saya bekerja sebagai staff nurse hampir 15-16 tahun. Okey, sebenarnya saya bekerja sebagai nurse. Jumpa pasien yang batuk, berkahak, macam-macam, bermain dengan benda-benda kotor dan menjadikan saya cepat sakit. Walaupun sakit tu tak kuat, cuma macam sesama sakit tekak, tetapi benda tu berlalu dan setiap bulan saya akan dapat. Saya cuba amalkan vitamin C sebelum ni dan saya suka ambil air oren, buah oren, tetapi vitamin C sebelum ini saya ambil, saya tak pernah habis sebab bila saya makan, lidah saya jadi luka dan sakitlah. So saya tak makan vitamin C dan saya ambil buah oren, tetapi saya tak boleh habiskan buah oren yang saya beli setiap bulan tu sebab kadang-kadang dapat yang masam. So benda tu tak konsisten. Alhamdulillah saya jumpa Forever Absorbency ni dan saya dapat konsum hari-hari tanpa ada masalah. Okey, itu masalah sesama. Saya juga mengalami masalah macam vertigo. Okey, bila saya bangun pagi, waktu pagi saya akan macam nak pitam. So membuatkan saya tiap-tiap hari lambat pergi kerja sebab saya kena sit down, kena betul-betulkan untuk regulate saya punya blood pressure supaya tak jatuh. Memang pernah satu hari tu saya nak start motor, saya pernah terjatuh. Nasib baik kawan saya nampak sebab tiba-tiba saya macam blackout. Husband saya kata darah saya pekat. Saja saya ambil sayur yang putih lah. Okey, saya tukar tapi saya tak suka sayur putih, saya suka sayur hijau. Dan satu lagi saya punya masalah migraine.
Sebab migraine ni berpunca daripada angin. Bekerja sebagai staff nurse, kadang-kadang satu hari 7 jam tak minum, tak makan, tak kencing. Tak pernah, selalu macam tu sebab sangat busy. Dan bila balik kerja saya lapar, dengan naik motor saya kepala sangat pening, sangat sakit. Dan balik rumah bila saya makan saya akan muntah semuanya. Kadang-kadang sampai satu waktu bila saya nak paksa diri saya solat sebab tak sembahyang Zuhur lagi, saya muntah atas tikar sejadah saya dan saya tertidur. Memang sangat suffer lah hari-hari, setiap seminggu tu 2-3 kali saya akan hadapi macam tu. Tetapi alhamdulillah sejak saya consume Forever ni, aloe vera, Arctic Sea, vitamin C dan madu, saya tak perasan benda tu, saya dah tak ada alami benda tu lagi dah. Saya rasa wah, betul. Saya tak rasa tu macam benda tu buat simple, tetapi bila saya benda tu dah tak ada, kata wah, saya tak perasan, baru hari ni saya perasan Sifu. That's why saya nak kuatkan semangat saya untuk buat sharing pasal testimoni diri saya. Pasal bertaga pun saya dah, tiba-tiba saya baring untuk tengok TV, bila saya nak alihkan kepada saya akan dapat masalah tu, rasa peningnya amat sangat. So alhamdulillah sekarang saya tak ada masalah itu lagi dan migraine tu sesekali saja, tak ada kerap macam hari tu. So itu sajalah sharing saya. So saya nak suggestkan pada orang, walaupun tak dapat amalkan semua produk, at least amalkan 4 produk yang killer produk itu, aloe vera, Arctic Sea, madu dan vitamin C. Dan vitamin C kita adalah superb. Okey, itu saja. Doakan saya aktif 5cc tiap-tiap bulan tanpa fail sebab saya hampir gagal 5cc, tapi alhamdulillah saya dapat 5cc dan dapat achieve S2D Oktober tahun ni. Ya Allah. Thank you semua. Doakan saya. Assalamualaikum. Ini testimoni yang bagus. Sudah lama tengok, ini produk memang sangat ajaib. Bukan saja plan boleh buat duit ya, produk memang hebat. Okay, so kita thank you testimoni daripada Zulkaidah. So, okay, kita jemput next Dean Joseph. Yes. Okay, hi Sifu. Yes, morning. Okay, morning. Assalamualaikum semua, Masya Allah. So, terima kasih Sifu sebab sharing. Sebenarnya sebab tadi Sifu, sebab saya dengar Zulkaidah punya sharing, derita lebih kurang derita seorang staff nurse, penatnya seorang staff nurse. Okey Sifu, saya mau share juga sini. Saya pun sebenarnya seorang yang staff nurse, saya bertugas di unit rawatan rapi. So tuan-tuan dan puan, bila saya dengar tadi cerita Zulkaidah tu, dia macam zup di hati tau, Masya Allah, memang sangat penat. Dan kami kerja pun, even wife saya sendiri tahu lah, bila saya balik rumah penat apa semua kan. Dan bisnes pun memang sebab plus kejap. Okay, bisnes pun memang terkesan sebab kerja tu. So alhamdulillah Sifu, sebelum saya sharing saya punya final kesyukuran saya tu, saya mau bagi tahu itu yang kemuncak dia. Tapi pertama sekali saya mau sharing syukur Allah Subhanahu Wa Taala bagi saya peluang untuk bernafas lagi, maksudnya Allah masih bagi peluang saya untuk bagi manfaat sama orang lain. Dan syukur sebab Sifu sempat sharing, tidaklah saya sembelit tidak sembelit. Syukur alhamdulillah dapat sharing hari ini dan dapat tengok Masya Allah banyak tim-tim kita sekarang ni hari-hari. Memang saya syukurlah sebab Sifu saya ingat kita punya tidak sembelit lagi. Okay, sebab saya syukur sebab saya ingat time Teppanyaki kita first dulu MCO dari tahun lalu, first Teppanyaki ni dalam 100 orang kan begitu semua. Tapi sekarang Allah memang 400 lebih itu sudah biasa. Dan memang betul macam Ustaz Usama tadi bagi tahu, kalau mau raise hand, mau 10-15 jam tu mau raise hand sudah. Saya tadi 10-25. Tengok mau dekat habis sudah baru dapat peluang. Okay, so tuan-tuan dan puan-puan, kalau mau sharing, kamu kena masuk awal link dan raise hand. Ini dia punya trik. So okay, syukur alhamdulillah. Malam tadi kami baru habis meeting juga sama tim Aziad Academy. So ada mentor saya juga tadi sana, Ustaz Zamzam. Upline saya Izzat dan Ustaz Usama pun Masya Allah, Ustaz hadis kita. Dan okay, terima kasih Sifu sebab sistem yang Sifu ajar ni saya belajar. Alhamdulillah bulan ini sikit lagi saya insyaAllah boleh settle gear 1 saya 50cc. Ni saya mau share juga sikit sini Sifu. Dia macam bila kita fokus. Okay, so banyak tim-tim kita sini macam selalu Sifu bagi tahu dukung anak sendiri, dukung adik sendiri atau dukung adik orang lain. So syukur alhamdulillah bila kita dukung adik sendiri kita ni, kita dapat fokus betul-betul. Memang
Saya follow up tim-tim saya yang lama dan semua tu terbakar bila mau dekat lockdown saat ni, pistol sudah di kepala, semua tu stop up 10 cc, Masya Allah. Dan okey Sifu, Alhamdulillah yang final saya punya sharing ni saya mau syukur sebab saya sudah mula untuk berniaga full time. Saya mula dengan cuti tanpa gaji dulu, lepas tu saya cuba stabilkan dan insyaAllah saya terus resign. So doakan kepada saya juga supaya dapat buat full time ni dengan baik. Dan sedikit saya minta tolong Sifu, selepas ni boleh tolong bagi tips sedikit macam mana untuk saya, dan saya yakin semua banyak lagi tim di sini yang akan atau sedang berniaga full time, yang baru mungkin mula dengan full time, boleh minta tolong Sifu bagi tips sedikit apa yang kami perlu start, apa yang kami perlu buat, dan seterusnya macam mana kami mau jadi lebih baik. Thank you Sifu, thank you tim semua. InsyaAllah. Assalamualaikum. Okay, thank you. Okay, so because masa sudah cukup, tak apa. Itu nanti itu soalan Sifu jawab sekarang. Okay, untuk yang mereka yang cuba nak buat full time, okay, ingatlah, kena sentiasa ingat, okay, berapa gaji yang you ambil dekat kerja kamu, okay, you kena anggap you sekarang you upah diri sendiri. Okay, you sebagai bos, you upah kamu sendiri untuk kerja. So bila you kerja, okay, you tak boleh bergantung kepada downline. So gaji yang you dapat, contoh, you make gaji 2,000. Contoh gaji you 2,000. So you mesti kena melalui sendiri personal sponsoring. You kena cari itu 2,000. Okay, itu 2,000 tidak boleh datang daripada downline. Tidak boleh datang daripada overriding ke apa, tak boleh. You kena sendiri pergi dapat VIP. Because sekarang kalau kamu adalah AS, kalau kamu VIP, you kalau dapat sponsor satu VIP, Forever sudah bayar kamu dalam 400 lebih. Kalau 2 VIP, you satu VIP sudah jadi 546. So you baru 4 VIP saja. You 4 VIP, you sudah boleh dapat 2,000 lebih. So you pastikan you sekarang kalau you full time, ini 1 bulan punya masa, you at least sekurang-kurangnya you mesti kena sponsor 4 orang VIP. Untuk dapatkan itu gaji kamu. Lepas itu yang extra itu semua datang daripada network. Itu cara dia. Bukan kata I dulu kerja 2,000, sekarang I punya network buat 2,000, I apa pun tak perlu buat. Okay, itu sangat bahaya. Sifu tak nak you dia orang jadi orang yang malas. Dengar baik-baik. Forever bukan nak bina orang yang malas. No. Forever nak bina orang yang maju. Okay, ingat baik-baik. You kalau boleh dapat lebih lagi, you boleh usaha dapat lebih lagi. Bukan kita hanya nak setaraf dengan apa gaji kita. Okay, that's all. Kita boleh rehat, kita boleh enjoy. No. Okay, because Tuhan bagi you peluang ini, Tuhan bagi you semua kebolehan, kekuatan kamu adalah bagi kamu untuk guna sampai ke tahap maksimum. Bukan sampai tahap sudah selesa, you berhenti. Okay, faham tak? So Sifu harap Sifu ada jawab soalan Din, dan untuk semua yang ingin nak buat full time, ingat, income full time kamu semua kena datang daripada you direct sponsor. Tidak boleh datang daripada overriding downline kamu. Okay? So hari ini Teppanyaki kita sampai sini saja. So juga masa kalau you buat full time you masa kena betul-betul full time. Jangan main you kena ambil upah. Maksudnya you kerja untuk sendiri. Dari pagi sampai petang you kena kerja macam biasa. Tapi sekarang bos adalah kamu sendiri. Okay? You mau dapat itu gaji balik. Okay? So kita hari ini Teppanyaki sampai sini saja. Sifu harap semua dapat manfaat. Bagi mereka yang tak sempat sharing, jangan kecewa, jangan putus asa. Dan Sifu sentiasa pesan, kita tak semesti hanya perlu sharing dekat Teppanyaki sini. So Sifu harap you orang ada grup masing-masing yang you orang boleh macam sharing dekat grup anda. Dan yang penting Sifu rasa ramai downline kita yang tak sempat share dekat Teppanyaki. Okay, so peluang yang paling best adalah kamu boleh buat Teppanyaki sendiri. You pilih satu hari, contoh Jumaat ke, Sabtu ke, bila ke, you buat satu hari sendiri. Biarkan downline kamu ada peluang untuk buat sharing. Okay, kalau tidak nanti semua downline you sembelit.
Sifu tak nak tengok yang tu. Okay, you biarkan mereka dapat because satu teppanyaki memang tak cukup untuk 350 orang. Tapi kalau kita ada 300 teppanyaki memang cukup. Semua orang ada peluang share. Okay. So Sifu harap ini kena share dekat tim kamu. Dan last, okay, kita sama-sama nyanyikan slogan kita. So are you ready? Ready. Are you ready? Okay, let's do it. Go, go, go. Millionaire. Go, go, go. Millionaire. Thank you. Millionaire. Okay, bye-bye.